Sejuk ni, sejuk ni. Kalau Imran boleh buat ni, aduh memang dahsyat lah ni Imran. 1/4 adalah 5/4 jam lah eh. 5/4 bahagi dengan 90 ni minit. Minit kita kena tukar jadi jam, iaitu 90 per dengan 60. So kosong belakang buang. 3 darab 2, 3 darab 3. So 3/2 di sini. Jadi kita nak bahagikan dia 5/4 bahagi tukar darab belakang terbalikkan 2/3. Okey, darabkan saja macam biasa. 5 darab 2, 10. 4 darab 3, 12. Okey, kalau macam itu, kecilkan dengan sifir 2. 2 darab 5, 2 darab 6. 5/6 saya dapat. Imran? Ha? Imran apa ni? Imran tercedok kat mana Imran?